Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan yang Allah SWT sayangi sekalian. Jadi dalam hidup kita, segala ujian dan musibah yang datang, kerana walau kita melihat musibah yang datang, kita sedih, susah, risau, bimbang. Semua orang bimbang, tak ada orang yang tak bimbang. Dan bila kita tengok, kita rasa risau, rasa susah hati. Dan bila kita melihat keadaan ni semua, perkara pertama kita kena percaya, dan semua yang terjadi dalam hidup kita ni, dia tak ada 5 jawapan, tak ada 4, 3, 2, 1. Semua yang terjadi dalam hidup kita ni kerana Allah sayang kita. So percaya apa yang terjadi ni kerana Allah sayang kita. Apa sahaja yang terjadi dalam hidup, percaya Allah sayang kita. Tengok apa sahaja terjadi, Allah sayang kita. Dan bila melihat musibah menimpa orang lain atau orang terdekat dengan kita, kita doa, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, saudara kami sakit, susah, bagi mereka sihat. Kalau kami bersedih, bahagiakan mereka. Saudara kami ditimpa ujian, bantu mereka. Jadi bila kita melihat musibah, kita kena percaya apa yang terjadi ni kerana Allah sayang kita. Allah sayang kita, diberi ujian, musibah. Allah beri sakit dan beri sihat. Jadi kita percaya semua yang terjadi dalam alam ni, dalam kawalan dan dalam semuanya kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang jadikan kita, bumi, bulan, bintang, langit, siang, malam. Apa sahaja yang kita nampak dalam dunia ni, dan apa sahaja yang kita nampak dalam dunia ni, semuanya Allah yang jadikan. Allah yang jadikan kerana Dia sangat sayang pada kita. Dan Allah yang jadikan kita semua. Jadi kita percaya apa sahaja yang terjadi dalam hidup ni kerana Allah SWT sangat sayang pada kita. Jadi percaya musibah dalam dunia ini kerana Allah sayang kita. Kerana Allah SWT, suara tak clear ke? Semua ujian datang dalam hidup dan kerana Allah SWT sangat sayang pada kita. Jadi kita percaya semua ujian yang datang, apa sahaja kita nampak, tak nampak, semuanya kerana Allah SWT sayang kita. Jadi kita tengok suatu musibah, kita percaya Allah sayang. Jangan sangka buruk pada Allah. Jangan sangka buruk pada Allah SWT atas musibah yang datang. Kita jangan sangka buruk ke Allah. Kita percaya Allah sayang kita. Dan kita percaya Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah SWT sangat sayang pada kita semua. Tak dengar suara kan? Lama tak buat live ni. Jadi tuan-puan, percaya, kita percaya yang Allah Subhanahu Wa Taala sangat sayang pada kita. Apa saja kita nampak, percaya Allah sayang kita. Kita jangan sangka buruk atas apa yang terjadi. Itu percaya Allah sayang. Percaya Allah sayang. Dan percaya Allah SWT sangat sayang pada kita semua sekejap. Kita percaya apa sahaja yang terjadi dalam dunia ni kerana Allah SWT sangat sayang pada kita. Allah sayang kita, Dia beri kita ujian-ujian. Jadi tuan-tuan sekalian, termasuklah apa ni, coronavirus ke, apa sahaja yang kita nampak, dan kita percaya Allah sayang kita. Dan kita berdoa pada Allah, Ya Allah, selamatkan kami daripada musibah yang terjadi ini. Beri sembuh sihat, Kau Maha Berkuasa. Dulu, kini, selamanya Kau yang jaga kami. Dulu, kini, selamanya Kau yang jaga kami, Kau yang pelihara kami. Tiada yang berkuasa melainkan Kau. Tuan-puan, kita berusaha berikhtiar apa sahaja yang dicadangkan, yang telah dibincangkan, telah ditetapkan oleh orang yang pakar-pakar kesihatan. Semua sekali kita jaga kesihatan kita. Kita sentiasa tingkatkan kesihatan kita dengan kita jaga apa sahaja gaya hidup, makanan, dan semua sekali kita berusaha kebersihan kita. Ini perkara yang daripada dulu lagi sampai bila-bila kita amalkan. Dan kita telah berusaha yang paling baik dalam hidup kita. Kita percaya begitu. Dan saya nak kongsi tuan-puan doa. Sampai kita berusaha buat apa yang telah dicadang, yang telah ditentukan. Antara amal-amal yang kita boleh baca tuan-puan sekalian,
Yang pertama baca doa Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Saya nak kongsi 3 doa. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru, dengan nama Allah, la yadurru, tak ada yang beri mudarat, ma'asmihi syai'un fil ard, di bumi dan di langit. Kita minta bahawa tak ada yang boleh beri mudarat, bahaya, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Baca 3 kali pagi dan petang dengan benar-benar keyakinan pada Allah, dan kita berusaha jaga kesihatan, buat apa yang patut. Tapi dalam masa yang sama, keyakinan, kecintaan kita, ketakutan kita hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan yakin ni membuatkan badan kita pun lagi sihat. Dengan yakin pada Allah buat kita punya imun kita pun makin kuat. Dengan yakin pada Allah membuat kita lebih kuat, lebih positif dalam hidup. Untuk tu baca doa tu, Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa baca doa ni 3 kali pagi dan petang, tak ada mudarat yang menimpa dia. So baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Baca doa ni 3 kali pagi, 3 kali petang. Dengan nama Allah, tak ada yang boleh beri mudarat di bumi atau di langit. Tak ada yang boleh beri mudarat di bumi dan di langit. Dan hanya Allah yang boleh beri bahaya, mudarat dan kebaikan, faedah. Baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru, tak ada yang beri mudarat, ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Tak ada yang beri mudarat di bumi dan di langit, melainkan Allah SWT. Dalam kita yakin pada Allah, kita berusaha, kita kena pergi hospital, dapatkan rawatan, kita apa sahaja yang kita usaha kebersihan. Tapi yang paling penting, baca doa-doa ni, Bismillahillazi, bersama-sama, dua-dua tu penting, usaha dan doa kedua-duanya. Baca Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Cuba tuan-tuan ikut. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi, dengan yakin dengan nama Allah, la yadurru, tak ada yang boleh beri mudarat, tak ada yang beri mudarat, ma'asmihi syai'un fil ard, di bumi ataupun di langit. Sesungguhnya Allah maha mendengar dan maha mengetahui. Bismillahirrahmanirrahim, apa saja yang terjadi dalam penguasaan, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Itu tawajuh kita, keyakinan kita, ketakutan kita, kita kembalikan kepada Allah. Dia memberi sihat, dia memberi sakit. Kita berusaha, kena berusaha. Kalau sakit, demam, semua sekali pergi hospital, dapatkan rawatan, kita check. Dalam masa yang sama, kita baca doa-doa begini. Baca doa-doa Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Doa kedua saya nak kongsikan. Ni dah saya belajar masa tu saya masa tu musim sejuk, saya sakit dekat Pakistan. Masa umur saya 19, ustaz saya ajar doa ni. Dan saya pun dengar doa ni, dia kata untuk apa-apa penyakit yang kita tak tahu, apa-apa yang macam virus yang kita tak faham sangat, yang kita dengar, yang berat-berat, orang pun tak jumpa ubat lagi. Antara doa yang ustaz saya ajar kat saya masa tu, saya dengar masa 19. Jadi baru-baru ni saya nampak orang share balik hadis Sahih Abu Daud. Orang share doa hadis Sahih Abu Daud. Baca ni, kalau boleh baca 3 kali pagi, 3 kali petang, atau bila-bila boleh baca. Cuba tuan-tuan baca doa ni. Allahumma inni a'udzubika minal barasi sad. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Hadis Sahih Abu Daud. Nabi SAW ajar doa ni
Untuk segala penyakit yang lain-lain, apa yang kita tak faham semua ni, Allahumma inni, maksud saya yang virus, yang tak jumpa ubat, macam-macam penyakit. Ini doa Nabi SAW ajar, baca pagi dan petang. Allahumma inni a'udzubika, Sahih Abu Daud, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Masa tu saya sakit kristal lama. Saya tak ada sakit teruk lah, musim sejuk sampai saya buka baju, tak tahu sakit, pergi hospital, macam-macam ubat saya makan. Saya berusaha, perintah Allah SWT, jangan tak pergi hospital, tak usaha, ni bodoh, jahil. Tapi bersama-sama tu orang yang meninggalkan doa ni sesat, orang yang meninggalkan amalan agama ni sesat. Jadi baca doa Nabi SAW aja, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam. Cuba tuan-tuan ikut saya baca, Allahumma inni, ajar anak-anak baca, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Hafal tak doa tu? Saya hafal masa umur 19 tahun dulu, dah lama dah saya hafal. Saya pun dah tak baca-baca. Ni coronavirus ni saya baca, saya ajar anak-anak saya setiap pagi, saya suruh ulang 3 kali. Allahumma inni a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika, hadis Sahih Abu Daud. Dia bukan Al-Quran, hadis doa Nabi. Nur Syahirah, doa Nabi SAW. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi, huruf sad kat depan ujung. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Tu dua doa yang Nabi SAW ajar saya, Abu Daud. Saya pun dah mula kongsi dengan keluarga saya. Tuan-puan sekalian, atas musibah yang datang, musibah tu dah jadi. Dia dah jadi. Dia dah terjadi, dah sampai kat negara kita. Dulu kat China, sekarang dah sampai kat kita. Benda tu dah sampai, dah datang kat kita. Apa yang kita kena buat atas apa yang terjadi pada kita. Setelah terjadi ni, adakah kita semakin dekat dengan Allah? Bila musibah ni jadi, semayang kita makin bertambah atau berkurang? Setelah perkara ni terjadi, cinta, rindu, takut kita pada Allah bertambah ataupun kurang? Bila musibah datang, nak tahu musibah itu menjadi rahmat atau menjadi keburukan. Bila musibah tu datang, kita semakin sayang keluarga, makin menghargai isteri, menghargai anak-anak, makin suka bersedekah, makin dekat pada Allah, makin kuat berusaha, makin nangis pada Allah. Itu orang beriman. Orang beriman yang meyakini kita berusaha berikhtiar supaya tak kena sakit, supaya kita tak kena begitu begini. Kita berusaha sehabis baik. Dalam masa yang sama, atas apa yang terjadi ini, adakah kita bertambah dekat dengan Allah ataupun tidak? Setelah musibah jadi, makin takut ke Allah tak? Makin jaga solat ke tidak? Musibah dah terjadi, adakah kita makin meninggalkan perkara yang haram, meninggalkan perkara yang tak baik? Semakin kita menjaga kebersihan, hidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW, makin kita suka beruduk, kan? Bila bayar orang pun kata penting beruduk, jaga kebersihan. Jadi apa yang terjadi ini membuat kita dekat pada Allah. Mati itu mesti datang, ajal mesti datang. Dia tidak akan tercepat sesaat, dia tak akan terlambat sesaat. Dan tak boleh pandang ringan pada apa yang terjadi ini, sangat besar. Tapi apa yang terjadi ini, adakah cinta kita kepada Allah bertambah ataupun tak? Atas apa yang terjadi ini, kita semakin sayang pada Allah ataupun tidak? Semakin terjadi ini, adakah kita semakin menjalankan amal ma'ruf nahi munkar, semakin kuat berdakwah, supaya maksiat semakin hilang daripada dunia ini dan manusia semakin dekat pada Allah SWT. Yang boleh datangkan musibah ini Allah, dan menghilangkannya pun Allah SWT. Sekarang kita nampak, orang ada duit pun tak boleh buat apa dengan duit dia. Orang ada harta pun tak boleh buat apa dengan harta dia. Orang yang berkuasa pun tak boleh buat apa-apa. Orang cerdik pandai satu dunia belajar pun, mereka berusaha, kita doakan mereka jumpa penyelesaian ubatnya, tapi pun belum selesai. Sebab apa? Sebab yang boleh datangkan Allah SWT, yang boleh hilangkannya pun Allah Subhanahu Wa Taala. Sekejap tuan-tuan . Jadi yang boleh datangkan Allah SWT, yang boleh hilangkannya pun hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi baca
kita atas apa yang terjadi ini membuat kita semakin dekat kepada Allah, semakin dekat kepada Allah. Kita dengar apa-apa arahan daripada negara kita, daripada Kementerian Kesihatan, daripada mana-mana, dalam masa yang sama, apa yang terjadi ini membuat kita dekat pada Allah. Ini soal diri kita, keyakinan kita kepada Allah, cintaan kepada Allah, amal kita bertambah baik ataupun tidak. Bersama tu kita membantu orang lain. Semoga Allah rahmati semua orang yang berusaha, orang yang bekerja, berkorban dekat hospital, doktor-doktor. Mereka lagi takut, mereka lagi risau. Tapi dalam masa yang sama, mereka faham, mereka nak mengubat orang, mereka nak bantu masyarakat, nak sihatkan masyarakat. Mereka berusaha pergi jumpa, mereka pergi dah tentu orang-orang yang datang nak pergi buat ujian. Mereka berusaha. Tahu sebab apa? Keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka faham kalau terkena juga, mereka anggap ini sebahagian daripada jihad mereka. Begitu juga kita. Kita semakin semangat berjihad, semakin banyak buat kebaikan, semakin cinta pada Allah. Dia baca doa tadi, Nabi SAW ajar, Allahumma inni. Nanti boleh type, dia banyak ada orang WhatsApp doa tu. Saya belajar masa umur 19. Ustaz saya ajar, hadis saya Abu Daud. Amalkan doa tu. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Saya ajar anak saya baca doa macam tu lah. Anak yang kecil kena ulang lagi perlahan, kena ulang pendek-pendek. Allahumma inni, yang kecil, a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ini salawat dia tulis ni. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min ada tertinggal wa min sayyi'il asqam, wa min sayyi'il asqam. Ya, minta dengan Allah, baca doa tu. Yang ketiga, amalkan doa ni tiga-tiga ni setiap pagi baca. A'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. A'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. Minta Allah dengan nama Allah, dengan kalimah dia yang sempurna, dan pelihara kami daripada segala kejahatan makhluk, daripada segala bahaya. Ada satu orang, anak dia kena gigit kalajengking. Dia kata, kalau aku baca doa ni tadi, mesti aku tak kena gigit. Baca doa-doa ni, amalkan doa-doa ni, nanti Allah akan semakin sayang pada kita. Itu tuan-tuan sekalian, apa yang terjadi buat kita semakin dekat dengan Allah. Dulu bila sahabat dengan musibah yang besar, mereka cepat-cepat ambil wuduk dan mereka solat. Setiap kali kita dengar berita-berita pasal virus ni, corona ni, ambil wuduk, solat, doa, ya Allah sembuhkan mereka, sihatkan mereka, ya Allah pelihara kami semua. Kami tahu apa yang terjadi ni kerana Engkau sayang kami, supaya kami semakin dekat pada Engkau, supaya kami membetulkan amal kami, supaya kami meninggalkan maksiat, supaya kami perbaiki diri kami, supaya kami semakin berkasih sayang, bersatu hati. Jangan apa yang terjadi buat kita makin benci orang, marah orang, fitnah orang, kata orang. Ada orang apa yang terjadi, dia dengar orang lain, orang tu kena lah, orang tu dah kena, wah orang tu dah kena. Kita pun, wah orang tu dah kena. Kita berhati-hati. Tapi kita punya ayat perkataan tu, sebab orang macam kita memang kadang-kadang suka macam tu. Bila ada accident terjadi, kita kata, dah mati orang tu, meninggal dah, dah meninggal dah orang tu, dah meninggal dah orang tu, orang tu dah meninggal dah, orang tu dah tercabut dah kepala dia, habis dah, ambulan datang, habis dah, mati dah, semua dah mati dah. Kan kita suka macam tu. Kalau accident, patut dengar bunyi accident, bunyi ambulan, doa, ya Allah selamatkan orang ni, ya Allah kesian, ya Allah selamatkan, Allah minta tak ada apa-apa, ya Allah, ya Allah selamatkan, ya Allah selamatkan kami, selamatkan dia orang. Cuba kalau anak kita yang accident, apa kita kata? Ya Allah, kalau anak kita accident, ya Allah selamat. Sepanjang jalan kita dah nangis dah, ya Allah selamatkanlah, ya Allah selamat, jangan apa-apa, ya Allah tolong, ya Allah tolong, ya Allah jangan apa-apa, ya Allah selamatkan anak saya, selamatkan anak saya, ya Allah tolong, ya Allah selamatkan anak saya. Kan begitu kita kata. Jadi sepatutnya begitu juga. Bila orang lain kena, kita kata, ya Allah selamatkan dia, bantu dia, Allah mudahkan dia, ya Allah selamat. Bukan kita dengar terus takut, kita dengar dia pun, memang kita berhati-hati, mungkin tak jumpa dia, tapi yang kita, wah ni dah kena dah, ni dah kena. Esok tak lama kita pula kena, esok keluarga kita pula, yang uzubillah. Untuk tu, apa yang pasti terjadi, dia pasti terjadi. Apa yang datang pasti datang. Dia tak akan terlambat sesaat, dia tidak akan tercepat sesaat. Tugas kita sebagai manusia, sentiasa perbaiki diri kita, dan apa yang terjadi ni semakin membuat kita dekat pada Allah. Semakin kita semangat berdakwah, semakin kita hidupkan Islam, semakin membetulkan iman dan ketakwaan pada Allah, yakin pada Allah, kita berusaha. Dan kalau kita sekarang ada apa yang terjadi, kalau buat kita dekat dengan Allah, ujian ini menjadi rahmat. Tapi apa yang terjadi membuat kita semakin jauh pada Allah, ujian jadi musibah. Setelah ujian terjadi, semakin sayang pada mak ayah, semakin sayang pada isteri, anak-anak, semakin kita
jaga keluarga dengan baik, itu tanda Allah sayang kita. Tapi musibah datang buat kita semakin jahat, makin kuat marah, makin kita kuat mengamuk, makin kita buat dosa, makin kita buat perkara yang lalai. Itu baca doa-doa ni. Antara doa-doa dia saya share balik. Yang pertama tadi baca kedepankan doa ini, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Boleh ikut Allahumma inni. Dia nak hafal sini susah, dah berumur ni kadang-kadang. Saya dengan anak-anak pun suruh dia ulang, saya tak suruh hafal. Saya baca pendek-pendek, suruh dia ikut. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi. Hadis riwayat Abu Daud, hadis sahih Abu Daud. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Baca doa tu. Selalu baca doa tu, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Hadis riwayat Abu Daud. Baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Hadis sahih Abu Daud. Saya belajar dekat masa saya kena kat Pakistan. Saya sakit lama. Ustaz saya ajar doa tu, masa saya pun tak tahu doa apa dia suruh saya ulang je, saya ingat sampai sekarang. Lepas tu tiba bila terjadi ni, saya terbaca orang tunjuk doa tu, oh hadis sahih Abu Daud, Nabi SAW ajar. Jadi baca doa tu, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Wa min sayyi'il asqam. Baca 3 kali pagi petang. InsyaAllah tuan-tuan amalkan. Yang kedua, Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahillazi, dengan nama Allah, la yadurru, tak ada yang boleh beri mudarat, bahaya, ma'asmihi syai'un fil ard, di bumi atau di langit, melainkan Allah SWT. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. 3 kali pagi dan petang. Yang ketiga, a'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. A'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. A'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. Baca 3 kali pagi petang. Jadi 3 doa tadi amalkan. Mungkin yang pertama, kedua, yang bismillahirrahmanirrahim la yadurru, dengan a'udzubika limatillah tuan-tuan dah biasa baca. Yang tambah satu lagi doa, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ni ada Ahliya Ansar tulis. Betul doa tu, amalkan doa tu. Dan apa yang terjadi ni, bila sahabat timpa musibah, mereka solat. Wasta'inu bisabri wassalah. Minta pertolongan dengan jalan sabar dan solat. Banyakkan solat, minta pertolongan pada Allah. Mana tahu antara kita ada orang yang Allah terima, Allah sayang, Allah terima doa, Allah kabulkan. Bukan saja Allah selamatkan dia, bahkan Allah selamatkan seluruh Malaysia dan seluruh dunia. Abang Kak, dia dua, Ahlussunnah wal Jamaah ni, kita berusaha. Usaha sehabis baik. Maksudnya, siapa tak pergi hospital, tak berusaha, tak jaga kebersihan, tak berusaha, maksudnya tak nak langsung basuh tangan betul-betul, pakai sabun pun tak nak agaknya, lebih kurang je semua sekali. Tu namanya kita tak berikhtiar, tak berusaha. Meninggalkan usaha ni bodoh, jahil. Tapi meninggalkan amalan agama tu sesat. Jadi dua-dua ni perintah Allah. Berusaha perintah Allah, berdoa perintah Allah. Untuk itu jangan pandang rendah kepada usaha dan jangan pandang rendah pada doa. Terima kasih pada semua orang yang berusaha, berjuang, berkorban. Itu saya kata macam doktor, nurse, hospital. Dia orang sibuk ubat orang, jaga sambut orang, buat ujian pada orang yang kena sakit. Tapi kenapa dia berani buat? Kalau fikir kan bahaya, macam-macam terpegang sini, pegang pula orang ni, pegang ni. Walaupun dia dah berusaha, ada sanitizer, ada semua dah ada dah. Tapi dia berisiko nak kena. Kan kita pernah dengar risiko nak kena. Tapi sebab apa? Sebab yakin ke Allah. Dia berjihad menyelamatkan nyawa manusia, berusaha. Jadi kita berusaha, tapi dalam masa yang sama kita terus berdoa dan makin sangka baik. Apa yang terjadi ni senang. Nak tahu benda tu menjadi rahmat untuk kita tu tak senang je. Kita apa jadi ni, Allah Ustaz, habislah Ustaz, apa nak jadi? Sebab Allah sayang kita. Jadi percaya dia sayang kita. Apa yang terjadi ni, adakah solat saya makin bertambah? Makin kita jaga solat fardu awal waktu. Makin kita ada masalah, kita ambil wuduk, kita solat, minta pertolongan dengan Allah SWT. Minta pertolongan dengan Allah.
Makin ada masalah, kita ambil wuduk, kita sembahyang, ambil wuduk, sembahyang. Banyakkan sembahyang sunat duha ni 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat, 8 rakaat. Keyakinan ini membuatkan hidup kita bahagia. Kalau fikir mati, memang ajal ni tidak tercepat sesaat, dia tak akan terlambat sesaat. Kita takut orang kita sayang pergi, anak-anak kita risau, saya lagi risau, anak-anak saya, kita semua. Tapi dalam masa yang sama, kalau kita jadi begitu, dia dah jadi kita percaya apa yang jadi ni membuat kita semakin dekat dengan Allah. Jaga kebersihan, rajin ambil wudu. Makin kita kena rajin jaga kebersihan. Kita rajin bersenam supaya dengan izin Allah sistem badan kita jadi kuat. Dan paling penting, keyakinan kita kepada Allah. Tak adalah kita rasa takut 24 jam sampai tak boleh berjalan, sampai tak boleh mandang, sampai semua kita takut, tengok orang pun takut, kita legit tengok semua orang, semua jadi takut. Jadi bila begitu, kita pun makin sakit, otak kita lemah, badan kita lemah. Kan kalau kat hospital orang tengah sakit, kan dia mudah terkena penyakit, panjang ceritanya, tapi mudah bila dia tengah sakit kan, dia senang kena apa-apa jangkitan, apa-apa kuman, semua senang kena pada dia. Dan sebab badan dia dah lemah, sistem badan dia dah lemah kan. Biasa orang buat operation, senang kena kuman. Orang lain datang tak, dia pesakit tu mudah kena semua sekali kuman-kuman. Sebab apa? Badan dia tengah sistem imun badan dia tu, jadi sistem badan dia jadi lemah, pertahanan diri. Setiap orang tu ada pertahanan diri dia tu jadi lemah. Itu tuan-tuan sekalian, keyakinan kepada Allah membuat badan dia jadi sihat, kuat. Tapi usaha kena, sebab usaha ni perintah Allah. Usaha ni perintah Allah. Dapatkan rawatan ni perintah Allah. Tapi keyakinan kita kepada Allah semakin bertambah, cinta pada Allah makin bertambah, solat makin bertambah, amal makin bertambah, zikir makin bertambah, makin sayang mak ayah, makin sayang isteri, makin sayang anak-anak, makin sayang keluarga, makin rajin baca Quran, makin rajin berzikir, makin takut pada Allah SWT. Jadi kita berusaha begitu. Saya share balik doa-doa tadi. Amalkan bersama-sama, kita berusaha jaga kesihatan, jaga kebersihan. Apa dia? Baca bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Tak ada yang boleh beri mudarat, tak ada yang boleh beri mudarat di bumi atau di langit melainkan Allah SWT. Kita kembali kepada Allah, Dia yang Maha Kuasa. Yang kedua, baca doa Allahumma inni. Ini mungkin tuan-puan jangan dengar, hadis saya Abu Daud. Dan ni saya belajar masa umur 19. Ustaz saya ajar masa saya sakit teruk juga, tak tahu sakit apa lama. Alhamdulillah lepas tu sihat. Saya amalkan doa tu. Ustaz susu baca 3 kali, pagi petang. Hadis ni kata saya Abu Daud, doa ni Nabi SAW ajar untuk semua penyakit yang macam ni, satu virus apa semua ni. Baca doa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Itu doa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Last sekali, a'udzubika limatillahi ta'amah min syarri ma khalaq. A'udzubika limatillahi ta'amah min syarri ma khalaq. Jadi semoga apa yang terjadi ini membuat kita semakin dekat pada Allah. Percayalah Dia sayang kita, Dia Maha mengetahui atas apa yang semua terjadi. Dia kenal kita lebih pada kita kenal diri kita sendiri. Dia yang pelihara kita dulu, kini, selama-lamanya. Dia yang jaga kita, Dia yang pelihara kita. Dia cuma Allah nak kita semakin dekat pada Dia. Kita semakin tambah amal soleh kita. Kita semakin meninggalkan dosa, maksiat, tinggalkan perkara yang haram, dosa. Apa yang terjadi ni membuat kita semakin sayang anak-anak, semakin sayang isteri kita, pasangan hidup kita, semakin memuliakan mak ayah, semakin hubungi keluarga, saudara mara, telefon, tanya khabar. Rapat hubungan, jangan putus hubungan. Sebab rahmat Allah mencurah-curah bila kita hubungkan silaturahim. Rahmat Allah mencurah-curah bila kita saling mengasihi, menyayangi satu sama lain. Rahmat Allah mencurah-curah bila kita buat amal makruf nahi munkar. Kalau kita bacakan, ada Dr. Zulkifli Al-Bakri ada tulis sebelum ni, tulis pasal ada zaman dulu berlaku musibah yang berat. Ada ulama pada ketika itu kata kena buat amal makruf nahi munkar. Maksudnya apa yang terjadi ni buat dakwah, buat dakwah, cegah kemungkaran. Bila jadi dakwah dijalankan, maksiatnya Allah hilangkan. Bila dakwah dijalankan, doa kita menjadi makbul. Bila kita bala apa perkara yang paling berat dalam dunia ni, bila manusia tak buat dakwah. Apa kemungkaran paling besar dalam dunia? Kemungkaran yang paling besar dalam dunia, manusia tak kenal Tuhan, manusia tak kenal Allah. Itu paling besar sekali. Musibah yang paling teruk dalam dunia, manusia tak kenal Tuhan. Jadi dosa yang paling besar? Syirik kepada Allah. Jadi tugas kita amal makruf nahi munkar yang pertama, mencegah mereka daripada syirik kepada Allah, mengajak mereka kepada mentauhidkan Allah. La ilaha illallah. Ajak bukan Islam, datang pada Islam.
Ajak manusia yang tak kenal Allah. Meninggalkan ini menyebabkan bala yang besar, musibah yang besar datang pada umat ni. Untuk tu amar ma'ruf nahi munkar, Nabi sebut kalau kamu tinggal amar ma'ruf nahi munkar, satu masa kamu berdoa, kami tak terima doa kamu, buat dakwah, makin kuat berdakwah. Allah Maha Kuasa. Ajak orang kepada sembahyang, ajak orang kepada sembahyang. Ramai orang tinggal solat, ajak mereka kepada solat, ajak manusia kepada solat, ajak manusia dekat dengan Allah SWT. Jadi amalkan doa tu lah, saya ulang, kita berhenti Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Kedua, a'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq, a'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq, a'udzubika limatillah hitamah min syarri ma khalaq. Yang ketiga, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Jadi tuan-tuan sekalian, marilah kita semua semakin dekat pada Allah. Kita banyak bertaubat pada Allah. Yakin Allah Maha Kuasa. Tiada yang boleh beri bahaya, sakit, sihat melainkan Allah. Dia Maha Berkuasa. Tiada yang boleh bagi hidup mati melainkan Allah SWT. Kita berusaha meninggalkan usaha ni bodoh, jahil. Meninggalkan amalan agama ni sesat. Keyakinan kita bulat pada Allah. Jangan apa yang terjadi membuat kita semakin malas sembahyang, jauh pada Allah, makin tak nak berdoa, makin lalai daripada hidup. Hidup ni sekejap, sementara. Ajal tu datang, dia pasti datang. Dia takkan tercepat sesaat. Quran kata takkan terlambat sesaat. Ajal tu datang, tak tercepat sesaat, dia tak terlambat sesaat. Saat ajal tu datang, dia pasti datang. Tapi persoalan hidup ini, dalam hidup berbuat baik, memudahkan orang lain. Jangan bahayakan orang, jangan susahkan orang, jangan sakitkan orang. Berusaha dekat diri pada Allah. Saya doakan tuan-tuan semua, Allah beri kita semua kesihatan yang baik, kekuatan, saling menyayangi, saling mendoakan, merapatkan hubungan silaturahim kita semua, dan sebarkan kebaikan. Yakinlah Allah tu Maha Berkuasa. Kembalikan diri kita kepada Allah, semakin menghargai keluarga, dan kita jaga kebersihan kita, dan kita berusaha kalau sakit dapatkan rawatan. Kita yakin pada Allah SWT. Tiada yang berkuasa melainkan Allah. Dia yang jaga kita dulu, kini, selama-lamanya. Kita minta ampun pada Allah, bertaubat pada Allah, semakin tingkatkan dakwah kita, dan amalkan doa yang Nabi SAW ajar. Allah Maha Kuasa, tiada yang berkuasa melainkan Allah. InsyaAllah semoga Allah akan sembuhkan, sihatkan. InsyaAllah sebelum kiamat nanti, satu manusia lah, dalam diceritakan satu hari nanti semua manusia akan beriman. Masa itu akan tiba, Allah akan kabulkan supaya dakwah ni sampai pada setiap manusia dalam dunia. Terima kasih tuan-puan. Mudah Allah beri kebaikan semua sekali. Terima kasih Zika, terima kasih Sarina, Suri Hati, Juana, Masya Allah. Semoga semua bahagia sampai syurga. Nawar, puding roti vanila, Fika, Khairina, Ruhil, Shikin, Nurasia, Wan Nur Syuhada, Suri Hati, Masya Allah, GZ Restoran, Zahara, Min, Zandra. Ya Allah sayang semua sekali. Terima kasih Ana Mariana. Betul Ustaz, yakin Allah. Kita yakin. Usaha perintah Allah di hospital semua. Sama tu berdoa, beramal kan. Yakin ke Allah, dekat diri ke Allah. Jangan jadi bukan maksudnya kita kena langgar semua, tak payah buat. Tak, bukan. Ataupun tak payah berdoa dah, penat dah berdoa, Ustaz apa jadi ni, macam Allah tak tahu je apa jadi. Allah tahu. Kita yang tak tahu. Apa yang jadi ni Allah tahu. Allah tak tahu, Allah tahu. Allah Maha mengetahui. Dia Maha Pemurah, Maha Penyayang. Yang tak tahu tu kita. Yang jahil tu kita. Kita tak tahu apa akan jadi lagi seminit. Kita akan tahu apa yang jadi lagi 2 minit. Tapi untuk menjadikan rahmat Allah turun, kita berusaha beramal. Makin tingkatkan amal, makin dekat diri pada Allah SWT. Terima kasih semua. Moga Allah kabul doa kita. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Bunga ros, saya suka nak jumpa Ustaz, dengar program Ustaz. Masya Allah, doa, Masya Allah. Semoga Allah terima kita semua puan. Rukiah, Ain Zima bin Nabil, Tiwan Nurul Aini, Syarimah Nuralina, Ahliya Ansar, Masya Allah, Lin Harzniza. Semoga Allah rahmati. Juana Hasan, anti prokit kat Sandakan. Doa prokit dekat KK kan. Masya Allah, minggu depan Ahliya. Kita buat untuk penduduk setempat je kan, kawasan tempat setempat. Hasya Sharifah,
Nur Alwa, Nur Azi, Nawar, Sufi, Stil, Stida, Nur Rasia, Nur Hasnita, Masya Allah. Terima kasih semua. Puan Nora, Allah sayang semua. Arifah, Hasmida Hamdi, Zairizal, nama tak live ya. Fitrah Samsudin. Ustaz kuat sikit, suara tak dengar. Nantilah saya beli mic baru nanti. Doa Uzai Fuad, Irin, Huzaifah. Tambah korban untuk agama. Betul, tambah korban untuk agama. Allah Maha Kuasa. Kita berusaha, hati yakin ke Allah. Doakan orang, sangka baik. Jangan buat kita makin jauh pada Allah. Jangan buat makin kita benci-benci orang, masak muka 24 jam sebab risau. Sampai dah tak boleh bercakap dah. Sampai senyum pun dah tak boleh. Risau. Allah tu Maha Kuasa. Ummu Adam, Farah Habibi. Doa tim saya di hospital. Semoga semua nurse-nurse, doktor-doktor seluruh Malaysia, insya-Allah keyakinan ke Allah, Allah pelihara semua, Allah selamatkan semua. Allah saja yang membalas segala usaha doktor-doktor, nurse-nurse yang berusaha. Allah Maha Kuasa. Yakin Allah Maha Kuasa. Allah akan hilangkan semua sakit ni nanti. Allah Maha Kuasa. Sofian, Ami, Masya Allah, Muhammad Sofian bin Nabil. Kita ingin nak buat isteri jumpa Ustaz. Nanti datang, nanti keluarga sunnah, nanti doa. Nanti kita buat keluarga sunnah dekat semua negeri bulan 10 nanti insya-Allah. Kalau tak ada apa-apa aral, mudah-mudahan masa tu dah tak ni. Mil, Masya Allah. Faizah, Ustaz doa nama saya juga. Amin. Faizah, Nur Aminuddin, Nur Aizan, Faizah, Yan, Amy, Syed Muhammad Faisal, Puan Fitri Hasana, Anissa Safinatul Azfa, Adi, Mah Fazil, Masya Allah, Ana Mariana. Moga Allah lindung semua, Masya Allah. Ija Faizah, Dariati, Hashima, Ustaz Prokit dekat Perak. Itu dah habis dah kat Perak, Ipoh. Masya Allah. Georgie, Nur Eli Izan, Irim, Masya Allah. Allah sayang semua sekali. Percaya itu dia sayang kita. Ambil uduk, solat duha, cakap ya Allah, terima kasih sayang kami. Ya Allah, terima kasih sayang kami. Kau yang bagi sihat, Kau yang bagi sakit. Terima kasih sayang kami. Cakap ke Allah, dia sayang kita. Saya doa Mak Jia sihat, Zainullah, Masya Allah, Jariah, Muhammad Nur Ghazali, salam Sayyidul Ayyam, Masya Allah. Salam Jumaat ni, hari Jumaat. Muhammad Sufyan, Zainab, Fika, Maziana, Tengku Maziah, Nur Hashimah daripada Kelantan, Masya Allah. Irin, Nur Zairin, Ija Faizah. Baik, terima kasih. Saya doa la ilaha illallah. Moga Allah, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada yang berkuasa melainkan Allah. Dialah Rabb kita, dan dia yang jadikan kita, pelihara kita. Dia jaga kita dulu, kini, selama-lamanya. Minta ke Allah, bagi masa solat, bagi masa rajin ambil wudu, kan? Buat kita semakin dekat, makin sayang keluarga. Amal doa tadi. Wabillahi taufiq wa hidayah. InsyaAllah Prokit, insyaAllah jalan macam biasa. Kita nanti ada tukang cek suhu, kan? Kita berusaha yang datang pakai mask, cek suhu. Kita ada tukang cek suhu, nanti demam kita suruh balik lah. InsyaAllah Allah Maha Kuasa. Terima kasih semua sekali. Kita berusaha. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma.